Assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini jom masak dory fish aglio olio. Okey, bahan-bahannya kita perlukan spaghetti. Kemudian kita perlukan chili flakes. Kita perlukan chili kering dalam 5 tangkai yang dipotong panjang. Lepas tu kita perlukan bawang putih 5 ulas, kita cincang halus. Kemudian kita perlukan perencah nasi goreng ayam. Yang ni rare, okey. Okey. Setelah itu kita perlukan juga cendawan butang. Lepas tu kita perlukan olive oil. Seterusnya bahan untuk fillet fish, kita perlukan tepung beras dalam 4 sudu. Tepung jagung pun dalam 4 sudu besar. Lepas itu kita perlukan tepung gandum, perlukan 3 sudu besar. Air aiskrim soda dalam 200 ml. Baking powder 1 sudu kecil. Kita perlukan sebiji telur. Lepas tu kita perlukan lemon dalam 1 biji. Sedikit mayonis. Dan paling penting, kita kena ada fish fillet. Fish fillet ni isi ikan dory lah. Okey, selepas semua bahan dah sedia, jom kita start masak. Mula-mula kita rebus spaghetti dahulu. Kita rebus, pastikan betul-betul dah lembut. Saya gunakan angel hair, okey. Setelah itu kita panaskan minyak dan kita tumis bawang putih. Kita tumis bawang putih ni, biarkan sehingga keemasan. Setelah itu kita masukkan cili kering. Setelah cili kering dah masak, kita masukkan cendawan butang. Setelah itu bila dah rata, kita masukkan pula perencah nasi goreng. Kita masukkan 1 paket tu, okey. Okey, selepas itu kita gaul rata lah. Bila dah gaul rata, kita akan masukkan spaghetti yang kita dah rebus tadi. Pastikan toskan dulu air dia. Okey, selepas itu kita gaul rata spaghetti tadi bersama dengan bahan-bahan tadi. Pastikan rata. Okey, bila dah betul-betul rata, kita sediakan tepung untuk celup ikan, okey. Macam saya cakap tadi, bahan dia 4 sudu besar tepung jagung, 4 sudu besar tepung beras, 3 sudu besar tepung gandum, 1 sudu kecil baking powder, 200 ml air aiskrim soda dan sebiji telur. Seterusnya kita sapukan tepung jagung pada isi ikan terlebih dahulu sebelum kita celup dia ke dalam adunan yang tadi. Okey, kita sapukan tepung jagung tu tak perlu terlampau tebal. Okey, macam tu nampak. Okey, tak tebal sangat. Okey, jadi inilah hasil sapuan tepung jagung pada isi ikan yang kita buat tadi. Okey, bila semuanya dah siap, kita perlu panaskan minyak sedia untuk menggoreng. Okey, kita ambil isi ikan, celup ke dalam adunan tepung. Pastikan isi ikan tu dicelup dengan sempurna di dalam tepung tu. Kemudian kita goreng. Dan jangan terlampau banyak isi dalam kuali. Okey, kita goreng sehingga warna perang keemasan. Okey, sekarang ni nampak tu dah warna perang keemasan dan kita boleh angkat. Lepas tu kalau kita nak tengok, dia punya fillet fish ni memang terbaik lah, ramuk di luar dan lembut di dalam. Okey. Lepas tu kita hidangkan dan taburkan chili flakes ke atas pinggan tu. Selamat mencuba dan mohon anda semua untuk like, share, subscribe, follow dan komen. Okey, selamat mencuba. Assalamualaikum.